Ya, kakinya diangkat. Action. Action. Cepat. Ketawa. Action. Satu, dua. Itu di video apa dia? Video ini. Action jalan. Action gimana? Jalan. Action. Jalan. Jalan itu video loh. Gimana? Gimana? Actionnya gitu. Jalan. Itu video. Tengkus, tengkus, tengkus. Lagi, lagi, lagi Maria. Lagi. Cantik, Maria cantik ya. Maria cantik. Jalan. Jalan, paruh situ. Jalan, jalan sini. Maria cantik. Gimana? Sini jalan. Ya, teman kok soal sini. Sini action. Lagi. Jalan. Puter, puter. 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 Puter suruh puter kok. Puter. Iya. Iya. Sini. Cium, cium. Cium. Wow. Cantik, Maria cantik, pintar. Putar lagi. Oh, gini, gini. Gini, kakinya diangkat. Kakinya diangkat. Seng seng mbok nes. Kakinya diangkat. Iya. Oh. Segera ambisi mbok nes. Lagi. Mboknya ngekek. Maria. Wah. Kayak itu pancaku anak